Nah. Besok kita main lagi tau. Okey. Okay. Orang Cina ni dari dulu sampai bila-bila menyusahkan orang Melayu. Ni dia jauh kan mak? Ku mak pun sempat terdedah wo. So itu jang lah. Indo orang tu so jang sian de la. Ni kan zai wai mian qifu ren jia. Bu yao chan ta men wan liao. I think you should just apply to the private universities. Our kind, it's not easy getting into this public university. But apa itu menteri sunanga now following meritocracy. So itu semua cakap kosong je. Sudah debarai, sejuk debarai. Perincalam punya le. Amin. Macam mana interview tadi? Susahlah, ya. Diorang semua memang nak pandai yang bahasa Mandarin je. Kalau gitulah gayanya, mereka nak orang Cina aje. Mereka memang tak nak kamu bekerja. Sabarlah, Mei. Kenapa, Cik? Nolah, kita lah. Itu orang Indian. Awak yang nak okey, ya.华人在政府部门真的很难升职。你不是做了很久吗？没有一个老板可以帮忙吗？有华人老板啊！爸，在政府部门，华人职位高的，我一个手都算得出。哎呀！ Malam ni, kita nak ajak study sama-sama. Boleh tak? Eh, tak payahlah. Tadi kat rumah aje. Nanti tak apa-apa kau makan kat sana. Pak, kita boleh pergi lagi main tak? Main, main, main. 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 Apa? Homework solid kang lah? Sure, yeah, sure. Study hard, okay? Because you know our kind. நம்மளுக்கெல்லாம் யூனிவர்சிட்டி கிடைக்கிறது ரொம்ப பெருசு. அப்புறம் நீங்கள் வேறு வேலைக்கு போகணும், பெருசாக ஒன்றுனே வேலை கிடைக்கிறதும் ரொம்ப கஷ்டம். யூ சி, இட்ஸ் நாட் லைக் யுவர் டூ ஃப்ரெண்ட்ஸ் ஓவர் தேர். ஓகேப்பா.